Okay guys, hari ni saya nak try satu produk baru daripada Colgate lah guys. Ubat gigi Colgate. Ini dia guys. Colgate Optic White O2 guys. Ini produk ada keluaran baru daripada Colgate lah guys. Dia keluar dalam 5-6 bulan jugalah. Hari ni saya nak try sebab saya terbaca, saya tengok dia ada cakap gigi kita akan putih dalam masa 3 hari ya guys. Tapi terpulang lah. Kita main gigi colour kuning macam mana guys. Kita memang kalau kita selalu isap rokok ataupun minum kopi, kita akan ada masalah gigi kuning ya guys. Okay guys, saya nak try sekali dengan ni. Saya beli juga sekali dengan ubat gigi tu eh, iaitu berus gigi automatic daripada Colgate lah guys. Okay guys, jom kita lihat ubat gigi dia guys. Okay guys, ini adalah Colgate Optic White O2. Okay, di sini dia ada tulis gigi kita akan putih dalam masa 3 hari ya guys. Dan aroma dia adalah mentol ataupun sejuk lah guys. Dia ada active oxygen whitening formula guys. Okay, dia macam ni ya guys. Okay, dia tengok berapa gram eh. Okay, dia adalah 85 gram guys. Pro Clinic 150 chlorine. Okay, sini ada tulis dia istimewa brush gigi ni eh. Masukkan. Okey, saya masukkan letak ubat gigi ni eh. Nampak kan dia ada steel eh. Okey guys, ni dia guys. Okey guys, dia ada ajau, kalau boleh kita taburkan sikit air kat sini. Sini biar dia ada berfungsi eh. Okey, lepas tu kita boleh brush gigi kita lah guys. Okey guys, cara penggunaannya kita hendaklah brush gigi kita secara menyeluruh. Lepas tu kita hendaklah guna sekurang-kurangnya 2 kali dalam 1 hari eh. Dan kita brush lebih kurang dalam 2 minit macam tu lah guys. Dan masa kita brush tu, kita akan rasa macam mulut kita ada rasa macam suam-suam, gigi kita macam ada panas-panas sikit lah guys. Tapi jangan risau guys, itu bermaksud dia ubat gigi itu tengah berfungsi ya guys. Dan di sementara itu, kita juga macam dapat rasa mulut kita macam rasa macam sejuk-sejuk sikit lah guys. Lepas tu ubat gigi dia, rasa dia macam ada besi-besi macam tu eh. Dia tak macam ubat gigi yang biasa lah guys. Dan apabila selesai brush, kita bilas mulut kita sampai bersih dengan air ya guys.